Alibaba geng eh. Bukan Alibaba Bujang Lapuk, tetapi bas syarikat Alibaba geng eh. Tutup pintu. Hari ni kita dekat, dekat mana eh? Dekat dekat mana eh? Oh, dekat Batu Pahat. Kita dekat Batu Pahat menuju ke Peremban geng eh. Bawa apa? Mana penumpangnya itu penumpangnya? Itu ada je penumpang. Penumpang yang ada dalam bas lagi geng. Takkan penumpang dekat luar geng. Bang. Hello pilot, this is the conductor speaking. Bukan kereta api, bukan kereta api. Kat mana ni? Dekat Batu Pahat kan? Batu Pahat, Batu Pahat, Batu Pahat. Batu Pahat menuju ke Seremban. Dekat sini, siapa-siapa yang nak mohon bas ke apa ke, nak tengok bas ke apa ke, siapa yang nak mohon bas ke, nak tengok bas apa-apa ke, apa boleh komen dekat YT channel Jaka Gaming geng eh. Komen dekat sana, takkan nak tengok bas ni je ke? Nak buat bas ni je ke? Bila nak buat bas ni Jaka, saya akan bawakan insyaAllah. Tak semula tu, Jaka bas apa ni? Ini ada bas Alibaba. Bas Alibaba, bukan Alibaba Bujang Lampuk geng eh. Bas daripada syarikat Alibaba Express. Okay, ini adalah bas Alibaba Express. Kita nak menuju ke Seremban. Orang-orang Seremban ada sini tak? Abang ada seat dekat orang seat 23. Kalau ada orang minta tukar kepada seat 24. Okay. Jangan laju-laju. Kita jangan laju. Kita relax je. Kita relax je. Jangan laju, geng. Okay. Seremban hadir. Selamat datang orang Seremban. Jangan laju-laju, geng. Relax je. Relax je. Kita kena relax je, guys. Relax. Relax saja, guys. Relax, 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 relax. Op, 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 op. Relax. Itu dah. Kita dah lambat dah geng. Bas express tak boleh slow-slow. Express mesti lebih cepat geng. Express mesti lebih cepat geng. Yang baru sampai saya ucapkan selamat datang. Saya orang Batu Pahat. Orang Batu Pahat. Saya daripada Batu Pahat ni. Arif, terima kasih Arif. Semoga dilimpahkan rezeki. Terima kasih Arif. Kita daripada Batu Pahat. Batu Pahat menuju ke Seremban. Itu dah. Itu dah. Muhammad Nur Fahmi, terima kasih untuk treasure boxnya. Abang-abang semua ada Muhammad Fahmi bagi treasure box geng. Hampa boleh kejap lagi dalam masa beberapa saat, kejap lagi hampa boleh dapatkan treasure box dekat atas geng eh. Baik, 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 insyaAllah. Apa nama game ni? Euro Truck Simulator. Saya payung lagi, payung lagi. Okey ke? Tiba-tiba jalan jam pula. Aku baru nak layan. Baru nak layan geng eh. Saya baru nak layan. Sayang okey. Sayang okey. Okey. Adam, terima kasih Adam. Ini dah geng. Selamatkanlah perjalanan kami Alibaba. Bang. Itu dia geng, Alibaba kita. Halo mana Jaka? Halo Seremban. Raf, terima kasih Raf. Arah Seremban, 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 Seremban. Saya rasa kena naik highway lah geng. Betul tak? Apa kata kalau kita naik highway geng? Apa rasa naik highway ke jalan bawah? Assalamualaikum warahmatullahi. Alif, terima kasih Alif, terima kasih. Bantu kita geng, bantu kita geng. Baru sampai mana? Kita masih lagi dekat Batu Pahat geng. Masih ada di Batu Pahat. Highway ke jalan bawah geng? Highway jalan bawah. Komen sikit, Adam, terima kasih Adam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Danish Zafril yang berada dekat YT channel. Rosak pas jalan lama. Naik airway. Lemuk langkah lampu syarat lu. Nak naik airway yang besar. Muhammad, terima kasih. Muhammad Fakir. Bang. No. Langkah traffic light. Langkah ni, sembot. Okey geng, lepas saja roundabout ni kita akan ambil sebelah kanan geng. Apa ingatkan aku eh. Lepas roundabout, ambil kanan geng. Lepas roundabout, ambil kanan. Leparan debu ambil kanan, leparan debu ambil kanan. Bandar Maharani, Bandar Diraja. Adam, terima kasih Adam. Assalamualaikum Jaka Gaming. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam kepada anda yang belum follow YT channel Jaka Gaming, boleh pergi follow geng eh. Okey geng eh, kita dekat Bandar Diraja geng eh. Bandar Diraja, ronda debu ambil kanan. Handphone tak boleh geng. Handphone tak boleh main geng. Alright, ronda debu ambil kanan, naik highway eh. Ada ni geng, ada break gajah. Ya itu dia. Ini highway ni geng, ni highway. Kita masuk highway. Dalam apa bang? Dalam steam apa bang? Dalam steam bang. Dia kita naik highway geng. Ni highway ni. Ni highway ni. Bagi laluan saat. Terima kasih. Terima kasih.
Okay, jom, let's go. Oh, kita dah naik airway dah. Alhamdulillah. Ke Seremban ada tempat best. Kita nak mengalah ke Seremban, geng. Menuju ke Seremban. Okay, menuju ke Seremban. Ini dalam bas. Ini dalam bas kita, geng. Highway apa ada traffic light ni? Mantap, Pak Eko. Sempadan Negeri Melaka. Oh, orang-orang Melaka, geng. Kita sampai Melaka, guys. Sempadan Negeri Melaka. Ada signboard Negeri Melaka dekat tadi. Abang, terlalu naik paling sedap pada ke? Ada, awak tak. Kita sampai dekat Sempadan Negeri Melaka. Mana dapat mod Malaysia, abang? Boleh download, geng. Kita dekat Melaka, geng. Dekat Melaka, geng. Hon, Thailand boleh? Boleh pergi Johor, boleh tak masalah. Boleh, nanti kita pergi Johor, geng. Sabah hadir, nanti kita pergi Sabah, geng. Ini lebuh raya, geng. Lebuh raya, lebuh raya, lebuh raya. Semua okey, kan? Dalam bas semua okey. Sekejap, bagi saya berhenti dulu. Oh. Semua okey, eh. Palong-palong semua. Semua okey, eh. Yang mana dalam bas ni, geng? Dalam bas pun dia tengok YouTube channel Cakap Gaming. Apa nampak tak, geng? Hampa nanti yang tak tengok lagi tu. Hampa pergi follow YouTube channel Cakap Gaming, geng. Pergi follow YouTube channel saya. Follow YouTube channel Cakap Gaming, geng. Ni ada, bini ada sebelah. Dia dekat sebelah. Kau ada signboard, geng. Melaka, Melimau, Melimau. Melimau ambil kiri, geng. Oh, saya excited kalau dengan Melimau, geng. Tak tahu kenapa, geng. Saya kalau dengan nama tempat tu Melimau, saya akan jadi excited. Tu, selamat datang ke Batu Gajah, Pasir Dun, Sungai Rambai. Macam betul, Mat. Selamat datang ke Batu Gajah, Pasir Dun, Sungai Rambai, geng. Penang hadir, selamat datang Penang. Saya payung sikit. Nak tenonet ke, geng? Kalau kat handphone boleh main tak? Handphone tak boleh, geng. Tak lepas. Kejut aku tenonet ni. Jom, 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 jom. Lima banyak kat sana, tak ada. Terengganu hadir. Ada rezeki nanti kita buat Terengganu pula, geng. Ada rezeki kita buat. Ini dia, hoi hoi ya hoi. Awan dah, Alibaba dah. Kita nak pergi ke Port Desert, Seremban, geng. Seremban. Mana-mana orang Seremban tu. Oh, bertenang, geng, eh. Kedah hadir, selamat datang orang Kedah. Saya rasa saya dah naik highway ni, geng. Tapi ni bukan highway, geng. Ini. Hai hai, bye bye.